Manusia dipandang daripada dua sudut, wujud lahiriah dan wujud rohani. Dalam segi kewujudan lahiriah, keadaan kebanyakan manusia adalah berlebih kurang saja di antara satu sama lain. Oleh yang demikian, peraturan kemanusiaan yang umum boleh digunakan untuk sekalian manusia bagi urusan lahiriah mereka. Dalam sudut kewujudan rohani yang tersembunyi di balik wujud lahiriah, setiap manusia adalah berbeda. Jadi, peraturan yang khusus mengenai diri masing-masing diperlukan. Manusia boleh kembali kepada asalnya dengan mengikuti peraturan umum. Dengan mengambil langkah-langkah tertentu, dia mestilah mengambil peraturan agama yang jelas dan mematuhinya. Dengan demikian dia boleh maju ke hadapan. Dia boleh meningkat dari satu peringkat kepada peringkat yang lebih tinggi, sehingga dia sampai dan memasuki jalan atau peringkat kerohanian, masuk ke daerah makrifat. Peringkat ini sangat tinggi dan dipuji oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada suasana yang semua dan segala-galanya berkumpul di sana, dan ia adalah makrifat yang murni. Untuk sampai ke peringkat tersebut perlulah dibuang kepura-puraan dan kepalsuan, yang melakukan kebaikan karena menunjuk-nunjuk. Kemudian dia perlu menetapkan 3 matlamat. 3 matlamat tersebut sebenarnya adalah 3 jenis surga. Yang pertama dinamakan Mawa, surga tempat kediaman yang aman. Ia adalah surga duniawi. Kedua, Naim, taman keredaan Allah dan kurniaannya kepada makhluknya. Ia adalah surga di dalam alam malaikat. Ketiga dinamakan Firdaus, surga alam tinggi. Ia adalah surga pada alam kesatuan akal asbab, rumah kediaman bagi roh-roh, medan bagi nama-nama dan sifat-sifat. Kesemua ini adalah balasan yang baik. Keelokan Allah, yang manusia berjasad akan nikmati dalam usahanya, sepanjang 3 peringkat ilmu pengetahuan yang berturut-turut. Usaha mematuhi peraturan syariat, usaha menghapuskan yang berbilang-bilang pada dirinya, melawan penyebab yang menimbulkan suasana berbilang-bilang itu, yaitu ego diri sendiri. Bagi mencapai peringkat penyatuan dan kehampiran dengan pencipta, akhirnya usaha untuk mencapai makrifat, di mana dia mengenali Tuhannya. Peringkat pertama dinamakan syariat, kedua tarekat dan ketiga makrifat. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menyimpulkan keadaan-keadaan tersebut dengan sabda baginda Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada suasana di mana semua dan segala-galanya dikumpulkan, dan ia adalah hikmah kebijaksanaan, makrifat. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, dengannya seseorang mengetahui kebenaran, hakikat, yang berkumpul di dalamnya sebab-sebab dan semua kebaikan. Kemudian seseorang itu mesti bertindak atas kebenaran, hakikat tersebut. Dia juga perlu mengenali kepalsuan dan bertindak ke atasnya dengan meninggalkan segala yang demikian.
Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam mendoakan, "Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang benar dan jadikan pilihan kami mengikuti yang benar itu. Dan juga tunjukkan kepada kami yang tidak benar dan permudahkan kami meninggalkannya." Orang yang kenal dirinya dan menentang keinginannya yang salah dengan segala kekuatannya, akan sampai kepada mengenali Tuhannya dan akan menjadi taat kepada kehendak-Nya. Semua ini adalah peraturan umum yang mengenai diri zahir manusia. Kemudian ada pula aspek diri rohani atau diri batin manusia yang merupakan insan yang tulen, suci, bersih dan murni. Maksud dan tujuan diri ini hanya satu, yaitu kehampiran secara keseluruhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu cara saja untuk mencapai suasana yang demikian, yaitu pengetahuan tentang yang sebenarnya, hakikat. Di dalam daerah wujud penyatuan mutlak, pengetahuan ini dinamakan kesatuan atau keesaan. Matlamat pada jalan tersebut harus diperolehi di dalam kehidupan ini. Di dalam suasana itu tiada beda di antara tidur dengan jaga, karena di dalam tidur roh berkesempatan membebaskan dirinya untuk kembali kepada asalnya, alam arwah, dan dari sana kembali semula ke sini dengan membawa berita-berita dari alam gaib. Fenomena ini dinamakan mimpi. Dalam keadaan mimpi ia berlaku secara sebahagian-bahagian. Ia juga boleh berlaku secara menyeluruh seperti Isra dan Miraj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah berfirman, Allah memegang jiwa-jiwa ketika matinya dan yang tidak mati, dalam tidurnya, lalu dia tahan yang dihukumkan mati atasnya dan dia lepaskan yang lain. Surah Zumar, ayat 42. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidur orang alim lebih baik daripada ibadat orang jahil. Orang alim adalah orang yang telah memperoleh pengetahuan tentang hakikat atau yang sebenar, yang tidak berhuruf, tidak bersuara. Pengetahuan demikian diperolehi dengan terus-menerus berzikir nama keesaan yang maha suci dengan lidah rahasia. Orang alim adalah orang yang zat dirinya ditukarkan kepada cahaya suci oleh cahaya keesaan. Allah berfirman melalui Rasul-Nya, insan adalah rahasiaku dan aku rahasianya. Pengetahuan batin tentang hakikat roh adalah rahasia kepada rahasia-rahasiaku. Aku campakkan ke dalam hati hamba-hambaku yang baik-baik dan tiada siapa tahu keadaannya melainkan aku. Aku adalah sebagaimana hambaku mengenali daku. Bila dia mencariku dan ingat kepadaku, aku besertanya. Jika dia mencariku di dalam, aku mendapatkannya dengan satu. Jika dia ingat dan menyebutku di dalam jemaah yang baik, aku ingat dan menyebutnya di dalam jemaah yang lebih baik. Segala yang dikatakan di sini jika berhasrat mencapainya perlulah melakukan tafakur. Cara mendapatkan pengetahuan yang demikian jarang digunakan oleh orang ramai. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, satu saat bertafakur lebih bernilai daripada 1 tahun beribadat. Satu saat bertafakur lebih bernilai daripada 70 tahun beribadat.
Satu saat bertafakur lebih bernilai daripada 1000 tahun beribadat. Nilai sesuatu amalan itu tersembunyi di dalam hakikat kepada yang sebenarnya. Perbuatan bertafakur di sini nampaknya mempunyai nilai yang berbeda. Sesiapa merenungi sesuatu perkara dan mencari penyebabnya, dia akan mendapati setiap bahagian mempunyai bahagian-bahagian sendiri, dan dia juga mendapati setiap satu itu menjadi penyebab kepada berbagai-bagai perkara lain. Renungan begini bernilai 1 tahun ibadat. Sesiapa merenungi kepada pengabdiannya, dan mencari penyebab dan alasan, dan dia dapat mengetahui yang demikian. Renungannya bernilai lebih daripada 70 tahun ibadat. Sesiapa merenungkan hikmah kebijaksanaan ilahi dan bidang makrifat dengan segala kesungguhannya untuk mengenal Allah yang Maha Tinggi, renungannya bernilai lebih daripada 1000 tahun ibadat karena ini adalah ilmu pengetahuan yang sebenarnya. Pengetahuan yang sebenarnya adalah suasana keesaan. Orang arif yang menyintai menyatu dengan yang dicintainya. Daripada alam kebendaan terbang dengan sayap kerohanian meninggi hingga kepada puncak pencapaian. Bagi ahli ibadat berjalan di dalam surga, sementara orang arif terbang kepada kedudukan berhampiran dengan Tuhannya. Para pencinta mempunyai mata pada hati mereka memandang, sementara yang lain terpejam sayap yang mereka miliki tanpa daging tanpa darah, mereka terbang ke arah malaikat Tuhan jualah yang dicari. Penerbangan ini terjadi di dalam alam kerohanian orang arif. Para arif bila mendapat penghormatan dipanggil insan sejati, menjadi kekasih Allah, sahabatnya yang akrab, pengantinnya. Bayazid Al-Bustami berkata, para pemegang makrifat adalah pengantin Allah yang Maha Tinggi. Hanya pemilik-pemilik, pengantin yang pengasih, mengenali mereka dengan dekat dan secara mesra, orang-orang arif yang menjadi sahabat akrab Allah, walaupun sangat cantik, tetapi ditutupi oleh keadaan luaran yang sangat sederhana, seperti manusia biasa. Allah berfirman melalui Rasul-Nya, para sahabatku tersembunyi di bawah kubahku, tiada yang mengenali mereka kecuali aku. Kubah yang di bawahnya Allah sembunyikan sahabat-sahabat akrabnya adalah keadaan mereka yang tidak terkenal, rupa yang biasa sahaja, sederhana dalam segala hal. Bila melihat kepada pengantin yang ditutupi oleh tabir perkawinan, apakah yang dapat dilihat kecuali tabir itu? Yahya bin Mu'ad al-Razi berkata, para kekasih Allah adalah air wangi Allah di dalam dunia. Tetapi hanya orang-orang yang beriman yang benar dan jujur sahaja dapat menciumnya. Mereka mencium keharuman baunya lalu mereka mengikuti bau itu. Keharuman itu mewujudkan kerinduan terhadap Allah dalam hati mereka. Masing-masing dengan cara tersendiri mempercepatkan langkahnya, menambahkan usaha dan ketaatannya. Darjah kerinduannya, keinginannya dan kelajuan perjalanannya bergantung kepada berapa ringan beban yang dibawanya, sejauh mana dia telah melepaskan diri kebendaan dan keduniaannya. Semakin banyak seseorang itu menanggalkan pakaian dunia yang kasar ini, semakin dia merasakan kehangatan Penciptanya dan semakin hampirlah kepada permukaan akan muncul diri rohaninya.
Kehampiran dengan yang sebenar, hakikat, bergantung kepada sejauh mana seseorang itu melepaskan kebendaan dan keduniaan yang menipu daya. Penanggalan aspek yang berbilang-bilang pada diri membawa seseorang hampir dengan satu-satunya kebenaran. Orang yang akrab dengan Allah adalah orang yang telah membawa dirinya kepada keadaan kekosongan. Hanya selepas itu barulah dia dapat melihat kewujudan yang sebenarnya, hakikat. Tidak ada lagi kehendak pada dirinya untuk dia membuat sebarang pilihan. Tiada lagi, aku, yang tinggal, kecuali kewujudan satu-satunya yaitu yang sebenarnya, hakikat. Walaupun berbagai-bagai kekeramatan yang muncul melalui dirinya sebagai membuktikan kedudukannya, dia tidak ada kena-mengena dengan semua itu. Di dalam suasananya tidak ada pembukaan terhadap rahasia-rahasia karena membuka rahasia ilahi adalah kekufuran. Di dalam buku yang bertajuk Mirsad, ada dituliskan, semua orang yang kekeramatan zahir melalui mereka adalah ditutup daripadanya dan tidak memperdulikan keadaan tersebut. Bagi mereka masa kekeramatan muncul melalui mereka dianggap sebagai masa perempuan keluar darah haid. Wali-wali yang hampir dengan Allah perlu mengembara sekurang-kurangnya 1000 peringkat. Yang pertamanya ialah pintu kekeramatan. Hanya mereka yang dapat melepasi pintu ini tanpa dicederakan akan meningkat kepada peringkat-peringkat lain yang lebih tinggi. Jika mereka lupa mereka tidak akan sampai kemana-mana.